Assalamualaikum. So, hari ni kita ada Honda Jazz GK5. Yang ini abang datang masuk set brake depan dengan belakang. Untuk belakang ni abang ambil set baru, asal drum tukar kepada brake disc. Yang depan abang ambil set ori refurbish. Nak ambil yang apa Honda 3 port 11 inci, ambil corak brake pad baru. So yang ni sebelum dia. Okey, jom buka tayar dulu. Dalam masa 1 hari boleh siap bang. Tak perlu tinggal kereta, dalam masa 1 hari boleh siap. Barang memang dah ada ready stock dekat kedai, tak perlu order, tak perlu pre-order. Tu dia Buka tayar dulu bang. Assalamualaikum. So ini kita dah buka keluar dia punya tayar sekarang ni. Okey, ini asal drum dia. Asal brake drum kita boleh masuk brake disc. Tak perlu tinggal kereta, dalam masa 1 hari boleh siap. Barang memang dah ada ready stock. Tak perlu tukar access satu ketul. Okey, buka bearing, keluar drum, masuk disc saja. Okay bang, Assalamualaikum. So update untuk Honda Jazz tadi. Yang belakang kita dah siap pasang semua. Okay, yang ni rotor abang ambil set baru, kaliper baru, brake pad baru. Yang kabel tu yang kabel pakai yang asal je. So nanti yang hose ni je tukar So yang ni hose saja tukar. Kabel pakai yang asal. Disk kita ambil yang set baru, 4 lubang 100. So yang belakang dah siap. Untuk yang set depan abang ambil set Honda ori refurbish 11 inci single port, ambil corak 2 lubang 1 jalur, tukar brake pad baru. Yang ni dah siap, tunggu nak bleeding saja. Okay, yang ni aku. So nanti kita akan spray balik, kita akan bleeding balik lah. Assalamualaikum. So yang untuk Honda Jazz GK5 kita dah siap masuk dah. Ni depan ni dah siap spray tadi, brake pad tukar baru, ambil corak 2 lubang 1 jalur, dah siap pasang tayar. Tinggal yang belakang tu sikit lagi nak siap. So yang mana nak datang untuk hari ni boleh terus buat ni bang